Hi friends, welcome back to Bhagya's Daily. Ini jangan kanambu fry ane tera kanambu ni dah arya loi doro. Kail mina ane, ini jangan adian nallad boleh kari yedtun selesam uppu manjal pudi kurumalagum cerita. Orip 10 minit bece kian ini itu lote jangan inji velutulli ceria ulli pachamalaga. Itre mixi de jar lete nallad boleh adi cerita. Adom itu lote cerita uduk kian. Nampul itu lote malagu modi onden cerkan illa malagu podio crushe itu chillio onden itu lote cerkan illa. Ini le iri naya itu nampul cerkan nado kurumalagu pudi pachamalagu matra mana, dah ane ini dia uru taste anda barai ini tu. Apam ini petan tu vendor itu tu mina ana. Apam nanggal, saya ni pum aduh marci turuk ya ana. Chor de udah ke kari kian. Chor de ane ingkung malare taste ya teror. Jalan chor de tu ni mina kari kian. Apa dah ana ini dia uru taste anda barai ini tu. Apam saya ni Malaysia abisana malap karve peling udah turut tu. Semua berum ikanambu fry. Ini boleh anda try cek nokram try cek nokita comments oke arai kianam. Apam lada tu video kanam.